Okay, geng. Assalamualaikum dan selamat pagi. Berjumpa lagi kita di MR Fishing Channel. Hari ni aku kami memancing di kat mana tadi? Kampung Timur. Misi mencari cik jelawat. Kalau ada lah, dah lama tak macam sini ni. Dulu banyak meriah sini. Kita cuba je lah. Baru sampai ni. Tak setting apa lagi. Tu sawit. Untuk umpan sawit ni hari. Okay. Pada yang baru sampai, selamat datang diucapkan. Pada yang telah subscribe, terima kasih banyak. Alhamdulillah. Okay, geng. Apa nak aku update lain? Okay, bye. Assalamualaikum. First bottom of the day. Ada batuk. Ada batuk. Habis tu oi. Alah, lucut. Lucut geng, lucut. Oh, ada. Oi. Tak kumpau. Dia lewat cendol eh. Tu tak tahu tu. Jaring. Yang. Ya le tanya tu. Mantap babu. Strike geng, strike. Balik goreng pon soda. Oi, auto release. Alah. Lucut dul. Ush, pasok. Alhamdulillah. Kasarudin. Baik. Rezeki. Alhamdulillah. Sabar nak muda. Sabar. Tadi tu besar ni. Oh, besar cik tu apa? Pindah lubuk. Tu nak pegang. Masih nak pergi ke sini. Tu. Nak pindah support? Pergi depan sana.
Mana? Tahan ya. Ini dah kurang ah. Scrambler. Wui wui wui. Dalam. Dalam. Tak ada atas tu. Lepas. Buat store. Dalam. Scrambler. Geng, kita pindah spot geng. Kita pindah spot. Tengok sini macam syok eh. Okay geng, kita cuba. Alhamdulillah. Straight lagi geng, straight lagi. Balik siang-siang goreng terus. Oh, tepi tu. Ni bagus dia. Bagus apa? So diri. Umpan dia. Biar awak ni kau ambil yang belah hitam, dia lihat sikit. Ui, keh. Follow mak. Kuat dia. Terus. Cantik on kamera. Noh, ada hada dah ke? Lucut. Dah makan senyap. Aduh. Oh. Nampak badan putih sup. Okay geng, masa mancing telah tamat. Bolehlah lauk sikit. Buat goreng-goreng. Bolehlah goreng kunyit. Dah panas ni, tak makan lah. Kurang-kurang ikan dah kurang. Air pun surut. Air surut macam rasa surut macam laut dah. Air kurang naik eh. Malam hujan tapi itulah. Air tak pun tinggi. Bolehlah hari-hari. Okeylah. Sampai di situ saja. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum.